4 9 3 4 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0 7 4 0 5 0
power, we got Big Island Ice Shade. This is Jim Bucky making his run 11.94 at 1:11.